Assalamualaikum. Nama diberi Nur Izzah Al-Inshirah binti Muhammad Fadil. Memulakan pendidikan rendah di sebuah sekolah yang terletak di daerah Marang, Terengganu, iaitu Sekolah Kebangsaan Simpang Rawai. Saya bangga menjadi sebahagian daripada keluarga Sesra. Ini merupakan kali pertama saya dicalonkan sebagai ikon di VPSS Negeri Terengganu. Pertamanya, saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Haji Akram atau Amin bin Abdul Majid yang telah banyak memberi ruang dan peluang kepada saya dan rakan-rakan dalam Rawai TV untuk menonjolkan bakat dalam bidang pengacaraan. Beliau merupakan pencetus dan penggerak kepada TV PSS Terengganu dan Malaysia. Tahniah diucapkan. Saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua guru sentra yang telah banyak mendidik dan membimbing sejak saya berada di dalam Terawai TV pada tahun 2019 lagi. Saya diberi kepercayaan menjadi wartawan, kru, penerbit dan penulis skrip di dalam tim Rawai TV. Pulau Pandan jauh ke tengah. Gunung Daik bercabang tiga, hancur badan di kandung tanah, budi yang baik dikenang jua. Sejak tahun 2019 sehingga kini, banyak program yang telah saya sertai, sama ada menjadi seorang wartawan di dalam Rawai TV dan juga pertandingan-pertandingan di peringkat sekolah, daerah, negeri sehingga ke peringkat kebangsaan. Kalah menang adab bertanding. Saya berusaha untuk memperbaiki kemahiran komunikasi, keyakinan diri atau apa sahaja cara untuk menjadi kru yang terbaik. Hasilnya, saya berjaya mendapat naik Johan dalam pidato bahasa Melayu peringkat daerah Marang, Johan video didari PKP Sesra dan sagu hati bagi pertandingan bicara buku peringkat negeri Terengganu. Alhamdulillah. Selain daripada itu, saya juga belajar bagaimana menghasilkan video dan berjaya menghasilkan video PDPR menggunakan aplikasi dalam telefon pintar. Saya juga mempunyai channel sendiri di dalam YouTube. Ibu bapa saya juga merupakan tulang belakang kepada pelibatan saya. Mereka telah banyak membantu untuk mempertingkatkan potensi dan bakat dalam diri saya. Dalam pembelajaran, alhamdulillah, walaupun masih ber-PDPR, namun saya tidak pernah mengabaikan pembelajaran kerana ianya sangat penting kepada saya. Saya sentiasa fokus dan berdisiplin ketika belajar. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang guru suatu hari nanti, insya-Allah. Indahnya istana impian, kembang jamah penuh di tinggi. TV PSS melestarikan impian, kemenjadian murid menjadi niati. Semoga TV PSS terus menjadi tulang belakang kejayaan.